Halo sahabat-sahabat, kita bertemu lagi di Islam Channel sahabat. Jadi hari ini sahabat, kita buat Hitachi masuk dalam jalur sahabat, lumpur dalam sahabat. Jadi kita keluar nih, kita punya apa Hitachi, makin lama makin dalam nih sahabat. Kita akan satu taci lagi bantu sahabat masuk dalam sudah nih. Oke sahabat, kita coba tarik sahabat. Sampai 3 jam terasa sudah nih sahabat. Nah, 3 jam terasa sudah. Tidak goyang sahabat. Langsung tidak goyang. Jangan beli sahabat. Hai, taran no. Kita masuk dalam sahabat. Thank you.
jadi kita kasih keluar sahabat sebelum hujan sahabat. Alhamdulillah. Jadi sebelum hujan lebat nih kita kasih keluar nih. Mesin nanti hanyut. Lumpur. Kita guna dua jentera untuk menarik sahabat. Kita coba. Belum terkeluar lagi sahabat. Coba sahabat, kita guna dua jam terang.
berjaya ya sahabat, terus kerja baik sahabat. Habis jatuh. Berjaya sahabat.